Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini saya nak tunjukkan cara-cara buat scan ataupun diagnose kereta Proton Exora CPS tahun 2010, di mana masalah kereta ini lampu ABS sering menyala. Lampu ABS sering menyala, kadang padam, kadang menyala dan banyak menyala daripada padam. Okey, caranya kita pasang OBD ni bahagian kat bawah ni. Kat bawah steering ni dia ada OBD port. Okey, ada OBD port. Mana? Tu dia. Kita pasang sini. Okey, sampai dia menyala. Okey. Kita on switch. Okey, on switch. Okey, saya nak start yang nak start panas dalam kereta ni, panas saya start jelah ya. Okey, saya start. Okey, walaupun lampu ABS padam, tapi kadang-kadang bila kita dah jalan sikit, dah 4, 5, 6 ataupun 10 km, dia menyala balik. Jadi kita nak kesan ni dah menyala balik. Lampu menyala ni memang masalah yang lazim. Bukan masalah pelik yang berlaku pada Exora. Kat mana silapnya? Okay, kita on. Dia punya ni scanner ni. Okay, kita on scanner dia kejap. Buka dia. Okey, kita klik diagnose. Okey, kita klik cari Proton Asia. Kat atas ni ada Proton. Okey. Jadi kita nak select vehicle. Okey, Proton apa? Kita cari Proton apa? Proton Exora Boot, bukan Exora CPS. Okey. Exora CPS. Okey. Sekarang kita tengok jenis control unit yang mana kita nak scan. Okey, nak scan ABS ke? Nak scan central electronic ataupun immobilizer, BSM, auto transmission, airbag apa, meter. Okey, scanner ni boleh ubah meter mileage, boleh masalah immobilizer. Okey, keupayaan dia banyak. Scanner ni tak mahal, 1000 lebih je. Jadi kita nak tengok ABS, masalah ABS. Okey, kita diagnose apa masalah, kita read fault code, kita baca apa masalah. Oh, rupanya ni kod dia kerosakan P0040-3E, right rear right wheel speed sensor. Jadi belakang kanan, speed sensor belakang kanan, belakang pemandu lah. Terpaksa buka cek tengok, bersihkan ataupun seeloknya tukarlah speed sensor yang baru ataupun orang panggil ABS sensor. Jadi untuk itu, buat sementara tu, saya gustam balik. Saya cuba clear fault code, padamkan dulu. Nanti kita tukar kemudian lah. Kita iris dulu. Bila kita iris, kita read balik, baca balik. Okey, no fault code. Memanglah okey, no fault code. Tapi sensor dia tak berapa elok. Jadi kita tukarlah sensor tu sahaja. Maknanya lebih kurang harga, kalau kita tengok dalam Shopee, lebih kurang RM30 something macam tu. Senang je tukar, belakang senang saja, boleh DIY. Nanti bila ada kesempatan masa, nanti saya tukar, saya akan buat video tunjukkan cara-cara menukar speed sensor belakang yang dimaksudkan. Tengok sekarang lampu ABS dah padam sebab kita dah reset tadi. Tapi padam buat sementara je. Kalau ABS sensor ataupun speed sensor tersebut yang kita detect tadi ada problem, kalau selagi kita tak tukar ataupun selagi dia tak elok, dia akan menyala balik. Tapi untuk sementara ni okey lah, kita padamkan dulu, kita resetkan dulu lampu ABS yang menyala tu. Okey, sekian, terima kasih untuk saya kongsikan bersama kawan-kawan untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.